Okey, ha, mama nak demo dekat korang. Ini adalah kan combo box tsunami. Rekod dia sehari keluar beribu set . Ha, punyalah orang suka tak suka. Kenapa suka sangat ni? Kan sebab you tengok Nutella cheese tart dia. Ya Allah, tebal. Kan? Lepas tu crunchy dia punya crust dia tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Lemak berkrim. Nutella pure original. Tak ada campur coklat, tak ada campur apa. Dah nampak tak cheese dia? Kuih tebal. Favorite mama ni. Lepas tu, kita tak ada whoopie pie. Susah pula nak angkat ni. Whoopie pie king, you tengok cheese dia pun tebal juga. Bismillah. Ya Allah. Rasa steam. Nutella. Wajib cuba.